kena pastikan makanan bukan saja halal tapi selamat dan bersih. Ish, takutlah saya nak makan makanan sembarangan ni. Kebetulan tadi, kelas agama ustazah saya baru saja menerangkan pasal konsep pemakanan halal dan haram ni. Dah, ustazah Zawad terang macam mana? Cialah sikit, saya pun nak tahu. Ustazah saya highlightkan tentang hikmah pengharaman bangkai Surah so, Al-Ma'idah so... ayat ketiga berkaitan larangan memakan bangkai sebab bangkai ni kotor dan memudaratkan kesihatan. Oh, uh, sebab bangkai ni kan merupakan haiwan yang tak disembelih ikut hukum syarak. Jadi mestilah ada hikmahnya kenapa Allah tak benarkan kita makan. Dari sudut sains pun, bangkai akan mengalami proses perebusan yang akan menghasilkan toksik dan bakteria berbahaya. Berkemungkinan kita pun boleh dijangkiti penyakit yang serius. Ish, takutlah. Sebab itulah kena faham betul-betul konsep halalan toiban ni. Konsep halalan toiban ni apa pula? Konsep alalan tohiban sebagai asas kesihatan individu, keamanan sosial dan pembangunan masyarakat berteraskan nilai Islam. Hai. Hai, Hai korang. Hai Ada. Hai. Dari jauh dah nampak serius je muka masing-masing. Itulah, korang -masing? tengah bicara apa ni? Adalah, kita orang tengah borak pasal isu pemakanan halal ni. Melah, jangan sekali. Oh, menarik. Apa yang korang cakap tadi? Kau nak dengar juga? Ni, tiada cerita. Ustazah korang ada terangkan pasal memang haraman bangkai menurut Al-Quran. Aida nak kongsikan dengan lepati perinci tak? Aida kan selalu fokus dalam kelas. Ya, ya. Allah telah nyatakan secara jelas bangkai antara makanan yang haram dimakan. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-Ma'idah ayat ketiga. A'udzubillahiminasyaitanya wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Kurul iman alaikumul ma'idah yang bermaksud diharamkan kepada kamu memakan bangkai iaitu binatang yang tidak disembelih. Jadi, definisi bangkai pula menurut Dr. Yusuf Al-Qardawi adalah binatang yang mati tanpa melalui proses penyembelihan yang sah menurut syariat. Jadi, ayat ini menunjukkan salah satu daripada ayat larangan Allah tentang pengharaman bangkai. Oh, oh ya, baru saya ingat um, dan Imam Fakulia Arazi dalam tafsir mafatihul Hegait pun akan ada tekankan dua kriteria utama dalam penentuan halal dan haram iaitu kebersihan dan aspek penelitian. Jadi dalam aspek kebersihan, kalau haiwan mati tanpa sembilan yang sah, ianya akan menjadi haram sebab ia kotor. So bila dah kotor, Sudah ya, soal akan memudah lagi kesan manusia. Oh, thank you korang sebab bukan ilmu. Islam ni detail kan? Sayangnya Allah pada kita. Allah turunkan Al-Quran ni untuk memberi panduan kepada kita supaya kita tidak tercacah di dunia dan di akhirat. Eh, tapi sebelum tu, apa kriteria yang kedua ni, Zah? Kriteria eh, kedua pula dari segi aspek pemilikan. Jadi, makanan juga menjadi haram apabila diperoleh dengan cara yang menzalimi hak orang lain. Jadi, kita dengar binatang. Binatang yang mati, dipukul, dicekik, jatuh atau ditanduk, atau ditentang oleh binatang lain pun dia dikira sebagai bakai sebab tidak disembeli atas nama Allah Subhanahu wa Taala. Wah, baru tahu. Eh, hujan makin lebatlah. Huh? Ha, ha Okeylah, okay lah, jom balik. Kalau ada rezeki kita jumpa dan borak lagi tau. Bye korang. Bye. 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 Eh, tu buat apa tu? Kapas saya nak pelajari bangkai, tapi aku tak sampai habis. Sampai ni aku angin, hujan pula tadi. Jadi aku nak bagi research menurut sains pula. Oh, memang berkait Sebab dari perspektif sains, hewan yang mati tanpa penyelidikan akan mengalami proses kematian menjadi. Pas tu, dia pasti tak berbaki bekerja dan tak sihat. Pas tu dalam kajian hanya sejengkal, bahan yang dikuatkan melalui penyembelihan akan jadi media membiarkan bakteria seperti Salmonella, E. coli, Clostridium perfringens yang membolehkan penyebab keracunan makanan dan jangkitan usus terhadap manusia. Ush, mana kau tahu ni? Hebatlah. Oh, sebenarnya ni kajian saya hari lepas. Kau baca lah ni. Oh, jadinya bangkan mengandungi darah beku yang menjadi tempat makan organisme patah jalan Sebab tu yang yang berkipu tinggi membawa virus seperti antras, kristolosis dan Restorasi sama dari sebuah penyakit? Ah, ha -ha, larangan memakai bangkai ini bukan semata-mata sebab hukumnya haram, tapi ada hikmah di sebaliknya. Oh, faham dah. Selain baunya yang busuk, dapatlah kita simpulkan bahawa proses perhubungan bangkai menyebabkan pelbagai pembiakan maka organisme yang boleh menyebabkan pelbagai penyakit. Hei, weh, Itu cikgu. Aku nak tanya sesuatu lah. Assalamualaikum cikgu. Eh, waalaikumsalam. Ya, ada apa? Um, hari tu kawan saya ada berkongsi cerita tentang uh, pengharaman bangkai dari sudut Al-Quran dan sains. Ada kaitan ke dengan konsep haraman tayyiban? Oh, ada. Tapi sebelum tu jom kita duduk dulu. Saya akan terangkan. Okey. Jadi, apa dia yang korang nak tanya kat saya tadi? Macam ni. Ada kaitan konsep haraman tayyiban ni dengan pengharaman bangkai ke Oh, ada. Ini sebelum itu saya akan terangkan apa itu halal dan dan kepentingannya kepada kehidupan sayang kita. Jadi, halal bermaksud makanan yang berdasarkan syarak. Manakala toy pula bermaksud baik, bersih, selamat dan tidak memudaratkan kesihatan. Jadi, halal dan terlibat maksud makanan itu berkualiti, baik dan memberi manfaat kepada tubuh badan. Jadi halal saja tak cukup untuk kita. Kita perlu pastikan makanan yang kita makan tu adalah halal dan tajibat. Secara teknikalnya, bangkai dikategorikan sebagai makanan yang haram kerana ianya memberi efek negatif terhadap tubuh kita dan dapat memudarakan kesihatan kita. Haa -ha lah, bang bangkai kan memang haram. Oh, cikgu, uh, kalau makanan tu halal tapi tak bersih atau tak selamat, itu tak termasuk dalam halalan -halal tayyiban ke? Ya, betul. Sebab toyib itu sendiri bermaksud makanan itu adalah baik dan tidak memudaratkan kesihatan. Allah juga pernah berfirman dalam surah al-Baqarah ayat 168 dan 172, Allah perintahkan kita untuk memakan makanan yang halal lagi baik. Ianya bertujuan bagi memastikan kesihatan kita, kesejahteraan dan keselamatan kita dalam keadaan yang baik. Macam mana kita nak pastikan makanan tu halal dan thayyib? Jadi, ada beberapa kait yang, yang kita boleh lihat. Pastikan makanan yang korang ambil itu adalah halal dan Yang pertama, korang kena pastikan makanan itu bersih, selamat dan suci. Ini bermaksud jika korang nak beli ayam, korang kena pastikan ayam yang dijual itu adalah mengikut cara Islam. Yang kedua, kita perlu pastikan makanan yang kita ambil ada usia haram atau meragukan. Contohnya kalau korang Eh, korang kena pastikan makanan itu tak dijelaskan haram atau sebagainya. Dan terakhir sekali, kita perlu pastikan makanan yang kita pilih memiliki logo halal yang diperakui oleh JAKIM. Jadi, apa yang korang berdua dapat simpulkan daripada pengkhususan saya hari ini? Jadi, secara keseluruhannya, halanthe ini bukan hanya tentang status halal saja. Ia juga tentang keselamatan, kebersihan dan uh, kualiti makanan yang kita makan. Contohnya, saya punya elak makan makanan yang mengandungi bahan kimia yang tinggi seperti pengawet, perasa tiruan dan pewarna sintetik. Kan? Betul tak cikgu? Betul. Selain itu, kalau korang nak tahu sebenarnya halal yang terlalu banyak juga Ini satu bentuk tanggungjawab sosial dan ibadah tau Sebab ianya dapat membentuk masyarakat yang lebih berkualiti dan sihat Oh, jadi, Islam bukan tengok pada halal atau haram sahaja. Ia juga uh, tengok pada keseluruhan makanan yang kita ambil. Ini baru kita faham sepenuhnya. Uh, terima kasih, Diego. Sama-sama. Secara keseluruhannya, hasil dapatan daripada kajian ini menunjukkan bahawa hikmah pengharaman bangkai dalam surah Al-Ma'idah ayat yang ketiga menekankan dua kriteria iaitu kriteria kebersihan dan kriteria pemilikan. Ini menunjukkan kategori-kategori haiwan yang tidak melalui proses penyembelihannya sah menurut syariat. Hikmah pengharaman bangkai menurut perspektif sains pula secara tidak langsung melindungi manusia daripada jangkitan bakteria dan virus haiwan di samping menjaga sistem kebersihan dan kesihatan masyarakat. Akhir sekali, konsep halalan Tua bukan sahaja menekankan aspek hukum dalam Islam tetapi juga meliputi aspek kebersihan, keselamatan, kesihatan dan kesejahteraan manusia.